tujuan press conference hari ini adalah kerana sejak Selcare lah, membuat keputusan untuk memanggil 9 orang DO dan 2 orang adun daripada PR sahaja untuk untuk pendengaran ataupun untuk siasatan. Ada banyak soalan lah daripada members of the press, ada banyak soalan daripada reporters dan sebagainya, dan juga lebih lagi daripada orang awam lah. Mereka bertanya-tanya mengapa saya dilibatkan, mengapa saya dipanggil. Sebab itu saya rasa ada kebaikan lah kalau saya boleh memberi laporan peruntukan yang dijaga oleh saya lah. Saya rasa dengan dengan laporan yang terperinci ini, orang awam, reporter, mana-mana pihak lah, mereka ada peluang untuk mengenepasti macam mana si Ronnie ini, cara dia menggunakan dana. Saya mengalung-alungkan lah cadangan ataupun kritikan ataupun teguran daripada orang awam. Adakah cara saya itu baik atau tidak, supaya saya nombor satu tak ada kekeliruan lah mengenai peruntukan daripada adun termasuk saya sendiri. Criteria to qualify for application, as long as they are legitimate organizations or individuals who needs help from the adun or from the exco member. The criteria include, okay, for individuals, I used to give money to people who come for surgery, serious illness, not enough money to pay for medical bills, for ibu tunggal, for senior citizens who don't have people to support him. What I do when they come to my office with the help of my staff, we will normally check their background and all that, and besides giving some small money, 300, 500 to them, we also help them to apply kebajikan or welfare from the Jabatan Kebajikan. So we do that. Sumbangan Permasyarakatan Majlis Makan Malam Persatuan Tunan Huruf Tayan. No, Tayan Ang is not one family. Tayan Ang is the name of the persatuan. Oh, Aina satu nama family. Tak ada. Tak perlu bagilah. No, tak boleh bagi. Bukan tak perlu, tak boleh bagi. Ah, you tak boleh bagi. Tak boleh. Ini semua persatuan.